Assalamualaikum. Hai. We are on our way to Bukit Jalil untuk menyaksikan perlawanan di antara final AFC Cup antara Kuala Lumpur bertemu dengan Al Saib. So, jadi kita sekarang nak on the way nak pergi ke Bukit Jalil. So, diharapkan kita doakan supaya KL City berjaya lah untuk menjuarai piala AFC Cup pada hari ini. So, hari ini not about Liverpool but it's about KL City. Okay, we'll see you there. Sambung. Thank you. Kita dah nak sampai ke Bukit Jalil. We're on our way, kita jalan kaki. Pasal parking jauh sebab tak nak nanti orang double park. So kita lintas dulu. So nanti kalau ada apa-apa nanti kita lintas dalam. Nak saya. Nanti kita pergi dalam Game nak start. Sekarang pukul apa? Pukul apa jam sekarang? Nak pukul 6. Jadi rasanya sampai stadium kita terus masuk lah. Ya. Okay, we'll see you inside. Dan kita akan pergi. I'll update you what's going on inside. Okay, thank you. Sampai mati Kuala Lumpur. Well, sampai dah kat stadium. Tak ada jauh sangat jalan kan. Besar stadium ni kan. Bukit Jalil macam tak biasa. So ni dekat AFC Cup final ni. Alright, aku nak bergambar kat sini boleh. Kita tengok. Sekejap lagi kita pergi. Lagi masuk dalam Bukit Jalil. Enjoy the moment. KL. Okay. Watch it. Okay. Orang spend untuk beat scene. Alright. All the KL fans. KL fans. Our. Semua dari sini. Ini sekarang kita mencari gate C. Kita tahu mana gate C ni. Tu dah tu. Ini nanti gate C tapi yelah kot. What music? Ada main pool ke? Tak ada lah. Okay, kita dah masuk. So ni gate open, kita boleh masuk tengok nak masuk mana. Ha, ni which one? Tak kisah nombor, open. Ha, kita nak masuk seat mana, kita nak tengok seat mana. Nah, ni pemandangan daripada tepi ni, side. Daripada side of the goal. Cuma kat ni. Kau nak duduk depan ke? Yang open ya. Ha. Okay. Suman. Kalau nak sini ke boleh? Ha, sini pun boleh lah. Cepat. Ya. Yeah. Okay. Sampai tempat duduk lah. Sudah dia ni. KL tak tahu. Kiri ke kanan? Saya tak pasti. Yeah.
KL di keadaan ni belum lagi dalam stadium Bukit Jalil. Kena start pukul 7. Sebelum dulu kena start pukul 7. Jadi kita tunggu sama 7 aku lupa menang. Let's start kick off, okay?
halftime 2-0. Al Saib dengan leading 2-0. Apa nak buat? Peluang daripada Zafri tadi pada panggul untuk leading, tapi keeper dapat save. Sama juga dapat header tadi. Tapi nampak macam mana. KL tak apa ni lah. Malam ni it's not dia game good gameplay ya. Aku tak tahu nak buat macam mana lagi. 2-0 kan ni. Macam mana nak menang? Tak tahulah macam nak menang. Aku harap yang ni janganlah kena lebih pada 2-0 lah. Dapatlah at least biji untuk comeback. Kalau dapat goal biji awal-awal okey. Kan boleh mungkin boleh comeback. Kalau dapat comeback lah. Kalau tak, tak dapat lah. Okay. Okay. Tengah down ni, KL ni. Dia tengah down ni. Partiban. Second half dah bermula. Taklah. Rasa team moral down lah KL ni. 2-0 dah ketinggalan. Taklah. Kosong kan, buat apa? Tak tahu apa dah. Okey. Game dah habis. Game dah kira habis lah. KL kena 3-0. So, tak ada sebarang gol di second half. Minit ke apa dah pun. So, going home. Nak balik lah. Nak balik lah ni. Jadi full time kita kena pusing. Ini kena pusing tempat tadi. Kan. Si tempat tadi dekat gate A, gate B ke? Ha. Tu keluar dekat main gate. Yes, mana dia? Tak bera. So, jalan straight lagi. Mungkin dah tak dapat lah, memang tak dapat julang lah AFC Cup. Tak apalah. Tak ada rezeki untuk Kuala Lumpur malam ni. But it's a great achievement for KL City. We're the final eh. First time. Tapi sayang lah kita dapat cup tu. So now it remains only JDT lah yang dapat cup, AFC Cup ni. Yang lain belum lagi lah. KL belum ada rezeki lagi. Maybe someday. KPL Malaysia kita tunggu pula, harap lah kalau KPL Malaysia pergi final lagi kita datang lagi ke sini. Okay, now we have to go back. Alright, tengok suasana di Kejalil lah. Yeah. Tak dapat lah.
See you.